Mantap. Sip, sip, sip. Gila, mantap. Sip. Benda baru. Angkat, angkat. Mantap, sip, sip. Mainkan. Sip, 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 sip. Ikan bapak dah. Ada pi, angin sakarung. Bet. Hello, hari. Rap. Don, naik elon nama ni ke? Sini ada tu ibu. Jimat nanti tu. Perawan. Sipi kan ni tu? Nak kurang kurangi. Sikat. Sap. Okey. Sap pakai dua. Tak naikkan paus sudah betul. Pup. Oh lumayan lumayan. Lumayan. Oh karena memang mami itu ikan nama ni kon jimat nah. Sip bah. Ini wajibat nak apa? Ini wajibat. Ini betul ni. Nak apa lagi? Sara-sara dah tidur rata. Dun, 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 dun. Ni, belakang ni. Tabura hadir. Okey, okey. Satu, dua, tiga. Mantap. Marah, du. Mantap perbukaan. Thank you.
on top. Wuh, sip. Lumayan. Ada yang mujair, bikin jatuh. Ah, di kamera. Rok-rok. Lumayan. Nila. Mantap. Sip. Ini aneh, kanan aneh. Mau lagi. Hei. Jalamannya mantap. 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 Jalamannya mantap. Sip. Oke. Kenapa? Mana dua? Oke, kiri dah. Bismillah tawakkal tu Allah. Bismillah. Ah, leleng mi. Durasi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana. Ini dah salah ni. Alah, makan. Oh, tunggu aku tu. Salah doa. Makan Indomie ya ni. Ikan ni tadi. Labura, peserta labura. Sikat. Labura. Hihi. Jong. Oh, lumayan. Ayo. Laris. Bentur. Mantap. Labura, mantap. Mantap, sip.
Salker, Salkeranjang. Salkeranjang. Agak. Tapi nggak apa-apa, labura juga. Alah. Main. Jong. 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 Lagi, lagi. Sabu-sabu. Oh, lumayan, lumayan. Penglaris, penglaris, penglaris. Safe.